muka biasa lah muka dia. Kain dia ula-ula je. Ada benda tu ada kat tu. Bila ni? Oh, tutup lah. Ataupun gini je. Bila saya ambil cawan kat dia tu, saya cakap lah. Ain dia kenapa Ain? Kenapa Ain? Okay, bye. Action. Korang kenapa Ain? Buat aku letak. Aku nak ambil. Okay. Tapi tu ni macam ni kan. Dia dia ambil. Lepas tu berkat. Kenapa kau Ain apa semua kan? Berkat. Dia juga ambil. Itu diam je. Itu sebab nak tak lah. Sebab tak ada, tak ada apa yang tu, kita ambil yang itu je. Ya, tak ada hak tu dia. Atau berhenti. Panjang lagi, panjang lagi. Haa, yes. Yelah macam. Haa, ini tu macam ni. Bye. Ain, kenapa kau nak? Duduk kat buayan tu, boleh nampak tak? Yuk, kau kat buayan tu. Nampak. Kat situ? Nampak tak? Daun boleh patah. Okey. Ya. Kalau boleh. Yuk, nampak. Nampak? Ha? Itu okey. Ya, tak ada terlindung. Joni. Kata Faizal lah, mana datang Faizal pun tak tahu. Apa? Kau kat situ tadi kau ni kat sini, dari sini berhenti kat batang tadi. Ha? Lepas tu terus masuk situ. Lepas tu tak lah. Sebab kita orang tengah sembang tu, orang pandang. Kan? Oh, tunggu korang pandang. Ha, pandang. Lepas tu relax. Relax, buat tenang. Aku nak pasang mic lah. Oh, pasang mic. Ano, guys. Nak punya kan. Tadi dah sampai, tak sampai pula bila dah shooting. Ian. Ian pula. Backup ke tempoh ni. Action. Kau kenapa? Kami.
Okey. Boleh, boleh. Kau jangan berhenti lu, kau jangan berhenti, jangan suku, kau sama tarik. Mar ada? Yelah, sama tarik ya. Buat video klip. Ain buat. Puan beringin. Intro suara. Hah? Nanti buat. Puan beringin. Nak gelap ke? Nak serius ke apa? Sedih lah, sedih. Sedih. Kita tempat ke mana? Sini. Semula. Nyanyi ke apa? Ramai lah. Buat miming. Apa nak lagu ni? Buat suara ni je. Terus keluar sana. Terus. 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 Terus.
Ken. Ha, nanti kan. Dia mengadakkan dia kan. Ha, jangan nampak muka dulu. Ha, jangan nampak muka dulu. Apa ya? Saya timbai. Ken. Stand by. Action. Cut. Stand by. Tu baik kan? Kucing ikut. Tiba-tiba keluar lah kucing. Okey. Dah. Nanti nak ambil Ian. Tali dia ada. Ada tali yang benang. Benang, kalau benang lebih tadi dia tak nampak. Benang. Benang putih. Mati diri ya. Baca-baca kan. Nampak tu. Nampak tu kan. Ini ini. Nampak kanak ni. Ini ini apa kau pecah-pecahkan kecil-kecil. Doa-doa dia. Oh, nanti baca doa itu. Tak, nang nampak agak. Oh, nang nampak eh? Nampak goyang eh? Kalau tarik sebasan sikit. Ya, ya. Air dia terlindung dengan seluar. Tak, nanti beli kini. Kan? Ha. Oh, lindung. Tangan lindung seluar. Haa. Haa, oh, okey. Eh? Haa, tangan lindung seluar. Nampak tak? Nampak. Nampak? Haa? Nampak. Tapi boleh edit nyasap tu kan? Haa, ni edit asap. Asap warna tebal ni. Nampak? Tak nampak. Tak nampak. Masa mula je nampak ni. Haa, tu tak apa, tak apa. Sikit-sikit tak apa. Ya? Sekejap eh. Cakap eh? Belum. Belum, belum. Nampak tak ni? Tak nampak. Ha? Tak nampak. Alamak. Masa tangkap tak nampak. Waduh, tak nampak eh. Sampai mana? Sini? Sebab tinggi sangat. Masa tangkap. Oh, tinggi sangat. Sini eh? Ha, situ. Sini sampai sini. Lagi sikit, lagi sikit. Sini masuk. Lagi sikit. Okey, situ. Mana sini dah keluar? Ha. Sini, situ okey. Ha? Situ okey. Sini sampai ke mana sini? Sini keluar. Ha, sudah keluar. Ha, situ dah nak keluar. Dah keluar ya. Okey, sini ya. Ha. Kalau ikat kat tangan ni. Masa sini. Ha? Buat sampai situ sekejap. Ikat kat tangan sini. Ha. Kan aku sini nak tadi age. Oh, ikut adop. Ya, satu, dua, tiga buka. Oh. Dia kau mesti ni. Dia 10 minit, 10 minit. Ha, bagi jimat bateri kan. Patutlah dia auto. Ini bilang mau hilang dah. Air ambil. Boleh ambil. Tapi jangan gerak. Jangan goyang. Jangan ada benda goyang. Sini ke? Ha. Sini. Ha, ya. Ha.
Masa dia jatuh tu kita ambil? Haa, jatuh tu 1, 2, 3, 4 ambil. Okey. Bila masa bila buat macam tu terus tu ambil. Ha. Buat macam tu. Ha, bila buat cuba ni. Ha. Tolak ni. Ambil. Cium. Ha, ni kan. Okey, ni kena. Semai. Action. Pondok itu runtuh. Kau yang laju sangat. Kau ingat? Accident. Kau yang laju sangat. Stand by. Action. Jom, jom. Kok gelak? Kok gelak? Tak boleh, boleh.